deathmatch. MI6, eliminate all hostiles. Dua lah. Ada lah orang bakang ni. Weh, pundik kena juga, bhai. Kereta tu fail lindung aku. Enemy spy plane inbound. Babi. Multiple hostile spy planes detected.
apalah bodoh sangat korang ni. Aduh. Sweet benda tu pun tak boleh. Alah, lag ni pahal ni. Backup tak ada sial. Tu mati tu. Hostile spy plane established overhead. Enemy spy plane inbound. MI6, MTC's nearly done. Enemy spy plane inbound. Multiple enemy spy plane contacts. Kena serang habis tu. At least aku dah prepare. Lacau. Dengan badan kau cintu. Aduh, tak lepas lah. Kau ingat badan anjing tu tak bering kan? Berat tu anjing tu. Tiga kali-kali ber. Udah lah. Cakap kawan bangkak macam ni. Itu anjing tu tak insta lah. Tak insta lah. Ibu lu lah. Cik tak ada lah. Kau anjing tu macam mana? Anjing apa? Anjing biasa ke apa? Gaduh selalu tu. Pundik tu.
Anjing tu. K9 tu. Anjing itu anjing dia, anjing apa ni, German Shepherd tu kita panggil German Shepherd. German Shepherd K9 tu nama unit dia, anjing tu. Mengucap kita panggil lu. Anjing ini kan train. Dia yang bahaya apa? Doberman. Anjing apa tu? Bahagian jangkiat tu. Hitam coklat tu. Orang kata apa? Anjing rasa devil. Anjing yang... Tak kan? Kau pernah nampak dalam movie kan? Anjing yang jaga kat kereta-kereta karat semua tu kan? Hitam putih tu. Eh, hitam coklat tu. Itu seram bai. Yeah.
Deathmatch. Training time's over. Let's see what you can do. We're taking control. Sentry turret active. This isn't working. We're behind. Toxic tu lah.
Enemy spy plane inbound. Hey, check your targets. Death machine ready. Fuck lah. Spy plane established overhead. Come on, we've almost got this. Huh.
guy is wax switch, man. I can't even kill him. So funny. You did the work of a nation. Come on home.